Majlis Agama Islam dan Jabatan Agama Islam Negeri Johor turut mengambil inisiatif turun padang melawat pesakit yang diwadkan ke hospital akibat terjejas pencemaran udara di Pasir Gudang Johor. Penasihat MAIJ, Datuk Noh Gadut berkata pihaknya hadir bagi menaikkan semangat serta motivasi kepada pesakit dan keluarga. Motivasi memang penting. Sebab kita memberikan nasihat, panduan macam itu semalam 24 tu saya tengok. Bila kita ada bersama nampak berdiri dia tak, lama mak bapak dia boleh senyum. Walaupun senyum dalam tangisan tapi boleh senyum. Jadi ini satu kekuatan. Apatah lagi orang agama memang perlu turun ke padang. Dua hari lalu, MAIJ turut memberi bantuan RM400 bagi kepada setiap 13 pesakit yang diwadkan di Hospital Sultan Ismail selain sumbangan barangan keperluan. Datuk Noh ditemui selepas majlis doa selamat untuk kes pencemaran udara Pasir Gudang di Stadium Tertutup MPPG. Dalam masa sama, semua masjid di Johor diarahkan untuk melakukan solat hajat bagi mendoakan keselamatan penduduk dan keadaan kembali pulih. MAIJ akan meneruskan lawatan ke hospital dari semasa ke semasa.